Assalamualaikum dan salam sejahtera Seorang pekerja di sebuah pusat asuhan mengaku tidak bersalah atas tuduhan memperdagangkan seorang bayi berusia sehari di sebuah hospital swasta di Gombak dua minggu lalu tertuduh yang berusia 54 tahun membuat pengakuan itu di Mahkamah Seksyen Selayang tertuduh didakwa mengikut Seksyen 14 Akta Anti Pemberdagangan Orang dan Akta Anti Penyeludupan Migran Atip Som 2007 dan sebelum ini, Harian Metro secara eksklusif membongkar kegiatan penjualan bayi yang beroperasi di Selayang dan Rawang dengan mengeksploitasi remaja dan wanita telanjur. Dan laporan itu tadi membuka tirai kalender jenayah untuk minggu ini. Seorang pekerja pusat asuhan kanak-kanak dihadapkan ke mahkamah seksyen selayang di atas pertuduhan memperdagangkan seorang bayi yang berusia satu hari dua minggu lalu. Nik Rahma Nik Muhammad Nawi mengaku tidak bersalah melakukan perbuatan tersebut bagi bermaksud eksploitasi di sebuah hospital swasta di Taman Seri Gombak, Batu Keh pada pukul 1.25 petang 3 Ogos lalu. Pertuduhan terhadap wanita itu dikemukakan mengikut Seksyen 14 Akta Anti Pemerdagangan dan Penyeludupan Migran 2007 yang membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda. Hakim Tasnim Abu Bakar menetapkan ikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin dan 18 September ini untuk sebutan semula kes. Warga Switzerland Andre Xavier Justo dijatuhi hukuman penjara 3 tahun selepas dia mengaku cuba memeras ugut bekas majikannya Petro Saudi International. Mahkamah Jenayah Bangkok Selatan memerintahkan hukuman penjara itu bermula pada 22 Jun iaitu hari bekas eksekutif IT berumur 49 tahun itu ditahan di Pulau Peranginan Koh Samui di selatan Thailand menurut pegawai. Ketika dalam tahanan, dia mengaku cuba memeras ugut dengan menggunakan maklumat yang diperoleh daripada Petro Saudi. Dia juga mengaku menyerahkan dokumen yang dicuri kepada seorang ahli perniagaan terkemuka dari Malaysia yang sebenarnya pengurusi di H Media Group, Datuk Tong Koi Ong yang tidak melunaskan bayaran seperti dijanjikan. Polis Malaysia mahu menemu bual justu berhubung maklumat itu berkaitan urus niaga Petro Saudi dengan One Malaysia Development Berhad. Bagaimanapun, rakan sejawatan mereka dari Thailand menolak permintaan itu. Dia didakwa mengikut Seksyen 338 Kanun Keseksaan Thailand yang memperuntukkan hukuman penjara 1 hingga 10 tahun dan denda antara 2,000 baht hingga 20,000 baht. Ratusan jenis produk haram dianggarkan bernilai RM500,000 dirampas di sekitar Jalan Chowkit. Dalam serbuan bermula 11 pagi itu antara produk dirampas termasuk kosmetik pemutih kulit pil perangsang seks lelaki dan pelbagai produk jamu haram. Kebanyakan produk itu tidak berdaftar dengan Kementerian Kesihatan Malaysia dan didapati berbahaya serta mengandungi kimia berat yang boleh menjejaskan kesihatan. Difahamkan kebanyakan produk haram itu diseludup masuk daripada Indonesia pemilik produk itu boleh diambil tindakan mengikut Akta Jualan Dadah 1952 dan Akta Racun 1952 yang boleh membawa hukuman penjara dan denda Siang belajar membuat kek dan malam pula belajar menghisap ganja. Itu antara kegiatan pesta dadah yang dilakukan seorang remaja perempuan yang ditahan AADK. Dia ditahan selepas gagal saringan ujian air kencing yang dilakukan dalam satu serbuan di sebuah kolej swasta di Ibu Negara. Dia antara empat remaja lain yang ditahan selepas dikesan positif dadah. Eh, kenal berapa orang? Errm, um, tiga orang, tiga orang. Tiada okay. kawan Malaysia? Tidak ada. Kawan mana? Kawan di Malaysia. Kawan dia, tak apa-apa. Empat penuntut sebuah kolej di Ampang ditahan agensi anti-dadah kebangsaan AADK selepas dikesan positif dadah. Serbuan jam 10 malam itu, kesemua yang ditahan mengakui terpengaruh dengan rakan sebaya selain perasaan mahu mencuba. Mereka disiasat mengikut Seksyen 3 Kurungan 1 Akta Penagih Dadah, Kurungan Rawatan dan Pemulihan. Sementara itu, pihak AADK menggiatkan operasi dari semasa ke semasa dalam usaha membanteras gejal dadah dari terus berleluasa di kalangan golongan muda pun apa mana tak apa tanpa dia. nak umpan dia. Dia hanya terima anak. Seorang wanita cedera di pada bahagian tangan kanannya selepas cuba memujuk bekas suaminya yang mengurung diri dalam rumah dalam kejadian di Kampung Kubang Pisang, Mukim Rambai, Pendang, Kedah. Kejadian empat petang itu mangsa Syafina Gozali 27 tahun sebelum itu ke rumah bekas suaminya yang dipercayai mengalami kemurungan selepas bercerai. Menceritakan kejadian itu, bapa suspek yang berusia 52 tahun memaklumkan sudah melarang menantunya itu untuk bertemu anaknya kerana bimbang lelaki itu akan bertindak agresif. Namun Syafina tetap masuk ke dalam bilik sehingga berlaku pertengkaran. Baiklah, sekian dulu untuk laporan Kalender Jenayah untuk minggu ini. Terus layari laman web Harian Metro dan saluran YouTube bagi mendapatkan lebih banyak paparan berita dan video menarik hasil pengumpulan warga kerja kru My Metro TV sepanjang minggu ini. Sekian dulu daripada saya Nurhuda Kosnon dan kru penerbitan Kalender Jenayah mengucapkan selamat berhujung minggu. Assalamualaikum dan jumpa lagi.